Siapa ada masalah macam ni? Beras dah masuk, beras dah siap cuci, nak masak nasi, tekan on, lampu dekat sini tak hidup. Padahal, pelak dah on, tapi lampu masih lagi tak hidup. So, confirm lah nasi tak boleh masak kan? So, siapa ada masalah macam ni? Korang tonton video ni, saya sharekan jalan penyelesaian dia secara DIY je. Okay, saya semua. So, saya ada satu unit piok nasi ni, customer saya hantar kat kedai saya. Dia kata piok nasi dia ni tak hidup. Okey dah masak nasi, apa nak masak nasi tapi nasi tak boleh masak Sebab kalau saya tengok kat sini pun memang tak hidup Tekan lampu, tekan on, turn off memang tak hidup lampu dia So untuk masalah yang macam ni Okey kebiasaannya Masalah kalau piok nasi tak hidup biasanya dia melibatkan dekat bahagian thermofuse So jadinya saya nak sharekan dengan korang Macam mana cara nak repair piok nasi ni secara DIY Korang kena tonton video ni sampai habis First step, matikan power, cabutkan plug langkah yang kedua kita kena buka dekat bahagian bawah dia bahagian mana? bahagian bawah sini sebab komponen yang saya sebutkan tadi tu dia duduk dekat bahagian bawah ni so kita kena buka cover bahagian bawah ni untuk model ni Panasonic ni dia ada 3 skru 1, 2, 3 mungkin lain jenama lain dia punya kedudukan skru dia korang cubalah buka dulu skru dah berjaya dibuka kita buka seluruh uh, dia punya cover bahagian bawah ni So, kita dah boleh nampak isi dalam dia. Kita nak cari thermofuse dekat bahagian dalam. Sebabnya ada setengah model, mungkin korang tak gunakan jenama Panasonic, Panasonic yang macam seri pen ni. So, biasanya dia akan duduk dekat sini lah thermofuse tu. So, thermofuse tu rupa dia macam ni. Inilah thermofuse dia. So, thermofuse ni kecil je tapi fungsi dia sama macam fuse. Cuma, dia hanya putus sekiranya tahap suhu dia tu melepasi daripada tahap yang ditentukan. Ada yang 100 uh, darjah Celsius. Yang macam saya pegang ni adalah 73 darjah Celsius. So jadinya kebiasaannya kalau peti, uh, apa ni uh, peti nasi ni tak hidup biasanya fuse ni putus. So fuse ni duduk dekat mana? Fuse ni biasanya ada dua lokasi Pertama sekali biasanya dia akan duduk dekat area sini lah. Dekat dengan heater ni dia akan duduk sini. So kita cari sahaja wire life. Ah uh, wire life ni mana satu ni? Haa uh, ni lah ni wire life ni wire warna kuning ke warna-warna merah ke So biasanya Daripada live ni, dia akan terus masuk ke thermofuse. So, kita tengok yang kuning ni, dia pergi mana? Dia pergi masuk ke dalam sini kan? Ha, so, bermasuk thermofuse untuk model ni, duduk dia dekat bahagian dalam area sini. So, untuk model Panasonic ni, untuk jenama Panasonic ni, skru nak buka cover bahagian depan ni, dia ada dekat bahagian dalam ni. So, kita buka dulu skru kat sini. Buka, kasih habis skru dia. Alright, kita nak buka cover ni. So, nak buka cover ni memang senang. Just tolak ke atas saja, lepas tu dah boleh tarik keluar. Tapi kalau ada penghalang ataupun tersangkut dekat sini Dekat dia punya thermostat dia ni So kita buka dahulu thermostat punya uh, clip dia ni ha, So tegakkan macam ni Kita pusingkan dia So kita dah nampak dah wire kuning ni Dia pergi dekat sini Sambung dengan wire biru ni Yang ini kita suspect kat dalam ni Sejadinya so, kita belah dahulu dia punya ni Kita nak tengok dalam ni dia punya thermofuse dia di sinilah kedudukan thermofuse untuk uh, piuk nasi ni. So inilah thermofuse dia. So sekarang ni kita nak potong yang kita nak gantikan thermofuse yang baru. Thermofuse kita dah berjaya keluar. So macam mana cara nak check thermofuse ni? Okay, cara nak check thermofuse ni senanglah kena guna multimeter. Okay, so saya tunjukkan jugalah untuk korang. Tapi sebenarnya... Korang tak payah check pun tak apa. Korang tak tukar je. Sebab barang ni pun tak mahal. Barang ni harga lebih kurang dalam se RM1 lebih RM2 je saja macam tu. So jadinya kita test. Kiri, kanan, guna multimeter. So tak ada bacaan. Thermofuse yang elok sepatutnya dia ada bacaan. Contoh kita ambil thermofuse yang elok. Kita try ambil thermofuse yang elok. So kita letak negatif, positif. Balik pun tak apa. Kalau dapat lihat sekarang ni dekat multimeter dah ada bacaan. So bermaksud thermofuse ni elok tak putus. Satu lagi point kalau korang nak tukar thermofuse ni. Korang kena pastikan suhu ataupun dia punya uh, termofuse dia tu sukatan dia sama, contoh kalau yang asal ni adalah 130 darjah Celsius, kena tukar sama juga 130 darjah Celsius. sebab kalau korang tukar pada bacaan yang lebih tinggi, nanti dia lambat putus punya nasi dah terbakar baru dia nak putus kalau korang tukar suhu dia lebih rendah daripada suhu asal nanti sikit-sikit putus, sikit-sikit putus sejadinya so, cari termofuse yang ngam-ngam uh, size saiz dia. Okey, jom saya share macam mana cara nak pasang. Lepas tu kita testing. So, masa korang nak pasang thermofuse fuse ni, okey, first kali dia punya arrow dia ni, nampak dia ada arrow dia. Yang ni, kepala dia ni, ini menghala ke load. Maksudnya ni menghala ke heater. Okey. Lepas tu masa korang nak pasang ni, korang jangan guna solder. Bila korang guna solder, nanti korang panaskan Thermofuse fuse ni akan putus. So, jadinya korang guna clip saja. Okey, pasang clip. Tapi satu, klik sebelah sini pula. Lepas tu korang terbalikkan termofusnya ke belakang supaya dia tak mudah tercabut. So kita lipat balik, kita klik sini pula. Satu, sebelah sini satu. Alright, so jadinya jangan disolder sebab kalau solder nanti termofus ni panas, nanti termofus ni akan putus. So yang sebelah sini pun sama, pasangkan klip, kita ikat habis dulu. Alhamdulillah thermofuel kita dah siap pasang. So sekarang kita nak memperkemaskan semula. Lepas tu kita nak testing semula. Kita nak tengok adakah piuk nasi ni dah boleh operasi semula. Alhamdulillah kita dah berjaya tukar dia punya thermofuse. Sekarang ni kita nak testing sama ada Uh, periuk nasi ni dah boleh beroperasi semula ataupun tidak Alright, sebelum kita nak testing periuk nasi ni Saya nak beritahu kat korang Kalau korang rajin nak DIY Nak belajar ilmu-ilmu DIY Repair peti sejuk, mesin basuh apa semua Dekat sini ada banyak panduan DIY Seperti apa panduan DIY membaik pulih peti sejuk inverter apa semua ni So mana korang nak dapat panduan DIY ni Korang boleh dapatkan dekat TikTok shop kita Dan kalau korang nak servis aircon secara DIY juga Kita ada pencuci aircon DIY juga. Saya so, dapatkan dekat TikTok Shop kita, okey. Saya so, kita nak testing, masukkan power supply dulu. Lepas tu kita pasangkan plug, kita onkan terus. Sekarang kita onkan kita punya periuk nasi ni. Kalau lampu ni hidup, bermaksud dia dah okey. Alhamdulillah. Periuk nasi dah beroperasi semula. So sekarang ni, kita biarkan dia hidup sekejap, kita nak testing sama ada dia punya heater dia elok ke tak elok, macam mana cara dia? Cara dia, biarkan sekejap lebih kurang 2 ke 3 minit. Lepas tu kita buka piyuk nasi ni. Kalau piyuk nasi ni elok, okay, bila kita tuangkan air ni ke bahagian dalam, kita akan dapati air ni akan mendidih. Nampak? Boleh nampak tak dia mendidih? Ha tu? Ha, so maksudnya dia dah panas. Selesai sudah DIY piyuk nasi. So kalau korang kat rumah ada masalah piyuk nasi tak panas, tak hidup, cuba try dulu test, jangan buang-buang dulu. Selamat DIY. Assalamualaikum. Bye-bye.